Hi, so hari ni saya nak buat food review. So makanan ni actually saya baru beli dekat Penview Hotel, which is in Kuching. And then satu set meal ni RM10 lah. And then saya order beef pumpkin dan BBQ chicken, which is okay lah. Lauk banyak, nasi banyak, ada sayur semua. And then actually now Penview Hotel ada buat takeaway lah, takeaway set meal. Satu meal harganya RM10. Is menu dalam tu ada squid, beef, chicken dengan fish fillet. So kalau korang nak macam makanan yang sihat, korang boleh order juga lah. Ada dalam menu tu, nanti saya provide lah. Dan dalam menu tu ada juga nombor kontak untuk order and rules macam mana nak order tu lah. So now kita nak makan lapar. So first I can try beef break. Beef pak break. Kita akan try daging dulu. Tengok kalau lembut ke tidak. Wangi pun sedap. Well done. Well done. Daging dia lembut. Daging dia tak kenyal sangat. So pada sesiapa yang nak order makanan ni sesuai untuk yang jimat lah, guys, RM10 berbaloi yang malas masak tu kan. Cukup. Cukup. Kita try ayam pula. BBQ chicken. Guys, memang kita akan try daging dulu lah. Daging dulu, guys. Sedap. Ayam. Buah-buahan semua nak. Sayur lah. Sedap lah. Sedap. Balai. Memang balai untuk yang malas masak lah. Lagipun tadi saya order dalam, perlu tunggu dalam 30 minit. Tapi before that perlu order lah. Order kalau nak awal siap, order 30 minit 1 jam sebelum ni lah korang pergi tempat tu. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.